kita teliti semua 222 kerusi parlimen dan kita plotkan 222 kerusi parlimen itu mengikut mida kuartil. Selalunya orang guna standard deviation dan sebagainya, kita tunjukkan kuartil. Maksudnya untuk kuartil pertama, pengundi kosong hingga 17,591 ada satu kerusi Putrajaya, iaitu BN menang satu. Kemudian kuartil yang seterusnya ialah kerusi-kerusi yang pengundinya 17,591 hingga 56,000 satu orang pengundi, ada 110 kerusi demikian seluruh Malaysia. And not surprisingly, PN won the bulk of it, 99 seats, and Pakatan only won 11. And the trend is quite obvious as you move towards higher quartile where you have more voters in a single constituency, Pakatan will win more and more seats. Kuartal ketiga, kerusi-kerusi di antara 56,000 pengundi hingga 78,000 pengundi, BN menang 23, Pakatan Rakyat menang 32. By the time you hit 78,000 and above, Pakatan Rakyat menang 46, BN menang 10. Salah satunya itu kerusi Najib. So, kalau kita buat taburan seperti ini, sedari-sedari jelas bahawa oleh kerana persempadanan itu tidak adil, kerana kawasan-kawasan bandar lebih banyak pengundi berbanding dengan kawasan-kawasan kubu kuat BN dan juga di kawasan di Sabah dan Sarawak. Sebab itu kita dapat keputusan yang demikian. Kalau kita ambil persempadanan sedia ada ini dan kita fikirkan simulasi taburan kerusi parlimen yang lebih adil, you know that the current scatter and composition of parliamentary seats are not fair and not reflective of the demography of the country. What should have happened, seperti mana yang disebut oleh saudara Lim Guan Eng tadi, sepatutnya perbezaan di antara satu-satu kerusi parlimen itu tidaklah sebegitu besar. Banyak kaedah yang digunakan dan ini salah satu contoh kaedah yang boleh digunakan untuk menunjukkan bagaimana taburan kerusi itu sepatutnya lebih adil and more reflective of the demography. You take first and foremost, this is mathematical analysis, you take the median number. Kalau kita ambil median, maknanya purata, kerusi yang paling ideal sepatutnya dalam 56,000 orang pengundi satu kerusi, because that's the ideal, the median. Kalau kita buat keputusan and syarat bahawa each parliamentary seat will not deviate within 25% of the median, maknanya kalau kurang pun hanya boleh kurang 25% daripada 56,000, kalau lebih pun lebih 25% saja. And even this number is considered high by many people. Ada yang menyebut 15%, ada yang 20%. I put for the sake of argument 25%. If you do that, keputusan yang sepatutnya kita dapat daripada pilihan raya umum ke-13, termasuklah dengan segala penipuan, dakwah tidak kekal dan sebagainya, kalaulah persempadanan itu lebih adil kepada rakyat, BN akan hilang 19 kerusi kerana kerusi-kerusi yang kecil dan sedikit pengundi itu akan digabungkan supaya pengundinya itu lebih mirip kepada median, lebih kurang 42,000 orang satu kerusi. So BN will lose 19 seats if the boundary and delineation of the seats are more reflective of the demography. Di antara 42,000 pengundi hingga 70,000 pengundi, kita assume status quo, no change. Dan kemudian kerusi-kerusi besar yang ditandingi kebanyakannya oleh Pakatan Rakyat, you have to split. So that Kapar will be 2 parliamentary seats for example, Serdang will be 2 parliamentary seats. Kalau kita buat ini, BN akan hilang 19 kerusi kerana digabungkan dan Pakatan Rakyat akan tambah 20 kerusi kerana kerusi yang kita menangi itu dipecahkan. Dan kalau kita ambil keputusan ini sedara-sedari, maka sepatutnya keputusan yang lebih tepat dengan undi popular paling kurang
Pakatan Rakyat sepatutnya berada dalam lingkungan 109 atau 110 kerusi. Barisan Nasional berada di antara 113 hingga 117 plus minus 4 seats because of statistical deviation. Maknanya, what is most important, kalaulah sistem pilihan raya itu adil, persempadanan itu adil, sepatutnya the seats won by Pakatan Rakyat is more or less the same with the seats won by Barisan Nasional, even taking into account all the bribery, all the fraud, all the pengundi hantu, everything else, even with that, Barisan Nasional would have still lose this election kalaulah SPR itu adil dan persempadanan itu lebih adil. Sebab itu, saudara-saudari, maka fakta yang ketiga ini Barisan Nasional tidak boleh dispel. It's very glaringly clear, undi popular di seluruh negara, Pakatan Rakyat dapat 51%, Barisan Nasional 47%, bermakna bahawa kerajaan persekutuan Barisan Nasional adalah tidak sah di mata rakyat. Some people are very diplomatic. Zahiril is very diplomatic, and Zahiril say that federal government is a minority government. I will go beyond that. I will say that it is an illegitimate government. Apatah lagi kalau kita tengok undi popular di Semenanjung. Undi popular di Semenanjung, Pakatan Rakyat menang 53%, BN menang 46%. There is a differential of 7% popular votes. In other countries, kalau 7% difference popular votes ni, dia dah panggil landslide. Menang besar. Hanya di Malaysia, kita menang 53% di Semenanjung, tetapi kerusi parlimen kita di Semenanjung lebih kurang sama banyak dengan Barisan Nasional di Semenanjung. Sebab itu, saudara-saudari, I'm coming to the end. We have no choice but to push for electoral reform in this country. Ramai orang tanya, what's the end game? Apa yang kita nak buat? Ini cadangan saya. Cadangan saya, media ada. Kalau ada Tan Sri Aziz, lagi bagus. Dia akan terkejut, dia jatuh mati kat sini. Sebab tuntutan kita yang pertama untuk reformasi sistem pilihan raya, kita menuntut perletakan jawatan semua anggota SPR. We want a complete removal of every single member of the election commission and totally replaced by new members in a newly reconstituted an impartial and independent election commission that can only be brought with the whole discussion and agreement of Pakatan Rakyat and NGOs as per se. Yang ini kita akan berjuang habis-habisan, kita akan terus tuntut sehinggalah keseluruhan ahli-ahli Suruhanjaya pilihan raya diganti 100% dengan orang yang lebih jujur, yang lebih baik dan tak leti menipu berbanding dengan yang ada sekarang. And Najib is under extreme pressure. He is under extreme pressure internally. He is under extreme pressure from us externally. And Najib by default under pressure, he will crack. Dan kalau kita terus tekan Najib, orang yang akan dikorbankan adalah pengerusi SPR dan ahli-ahli SPR. The first korban dalam pilihan raya kali ini. Yang kedua yang kita tuntut sebagai sebahagian daripada reformasi sistem pilihan raya ialah kita mahukan pilihan raya semula di kerusi-kerusi yang telah dibuktikan berlaku penyelewengan, terutamanya di 30 kerusi parlimen marginal, kerana kerusi ini akan berjaya membersihkan semula kerajaan yang tidak sah di Putrajaya. Pakistan has done it. All other countries with some shred of dignity would have done the same thing. And if Barisan Nasional has any dignity left, they would bow to the public demand that at least if they are sure that they have the support in these 30 parliamentary seats, jangan takut, tanding semula di 30 kerusi parlimen ini.
Dan yang terakhir ialah sebagai sebahagian daripada proses yang perlu berlaku tahun ini, constitutionally our country must go through a new redelineation exercise this year. Without 2/3, UMNO Barisan Nasional cannot complete that exercise. They must come and they must talk to us and they must respect the voice of the people, and Pakatan Rakyat will make sure dan persempadanan semula itu adalah adil dan melambangkan suara rakyat Malaysia, mengambil kira beberapa prinsip dan formula seperti mana yang telah dibincangkan selama ini. Jadi akhir sekali saya nak tutup. Ada satu lagi slide yang tak ada? Oh, tak ada. Okay. I want to say this. We have to fight them in the court. We have to fight them in the streets, we have to fight them in parliament. If we don't fight, they will continue to cheat, saudara-saudara. Sebab itu, walaupun dia kata pilihan raya umum sudah berakhir, walaupun dia mempersoalkan kononnya kenapa kerajaan-kerajaan negeri kita meneruskan pentadbiran, there is a big difference. Bezanya ialah kerajaan kita di Pulau Pinang, di Selangor, di Kelantan, kalau ada Suruhanjaya pilihan raya baru yang adil, yang bebas, kalau pilihan raya baru dipanggil bila-bila masa, saya pasti saudara Lim Guan Eng tidak gentar untuk ubah dan kita lawan sekali lagi. Yang takut mereka bukan kita. We are not afraid. In Penang, you have over 60% popular votes. We have over 55% popular votes in Selangor. We know we have won without cheating and without fraud. Under a new SPR, we can fight in a clean election anytime you name it. Tapi mereka takkan berani. Sebab itu we have to fight, because unless we change the system and unless we achieve a concession towards a better, fairer, more independent election system, Malaysians of all creed and background, we will be continuously cheated by Barisan Nasional over and over again, because they have no shame. Mereka tak malu, mereka tipu dan mereka akan terus tipu, saudara-saudari. It is dangerous for the country when people, especially the younger ones, begin to question the faith in the electoral and democratic system. Sebab itu akhir sekali saya minta supaya saudara-saudari terus bersama-sama, kita mesti terus persoalkan, sokong kerajaan yang sah di Pulau Pinang, di Selangor, di Kelantan, terus lawan dan persoal kerajaan yang haram di Putrajaya. Bila ada perhimpunan baru, saya minta semua turun ramai-ramai pakai baju hitam. Only with pressure that we can crack them and get what is right and fair for Malaysia. Saya ucapkan terima kasih. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you very much.